former Prime Minister Tun Dr Mahathir Mohamad was absent from the Hari Raya open house organised by his fans club on Sunday. Representing him were his wife Tun Dr Siti Hasmah Muhammad Ali and their son Datuk Sri Mukris Mahathir. Dr Siti Hasmah told the guests at the event that officials and the public must work together to rid corruption in the country. She shared stories of how she was offered bribe twice, and during the first incident, a man tried to bribe her as his wife required blood transfusion. Saya tengah duduk tu, alih-alih kan datang seorang kepada ini semua orang kampung tau. Tak kedah kan orang kampung dah. Dia datang, dia kata, doktor katanya, ambillah ni katanya untuk bagi darah kepada isteri saya. Saya tengok apa yang dia mula tu, RM10. RM10 untuk saya beli sebagai dia beli darah kat dalam bank transfusion blood bank kat dekat hospital ni untuk bagi isterinya. She said she told the man to use the money to buy food for his wife instead. Her second encounter happened when she was serving as a medical officer in Jitra, and at that time, a woman wrote to her offering her RM50 if she gave the woman a job. Saya pergi ke Jabatan Rasuah. Kat situ saya bagi tahu dengan tu. Ni saya buat surat ni. Apa kata saya buat? Dia kata balas. Suruh datang. Itu dia akan tengok macam mana. Pada hari itu, laci saya penuh dengan recorder daripada pegawai rasuah ni. Pada ketika itu dia masuk bersembang. Syukur Alhamdulillah dia tak sebut pasal duit. Dia tak ada urus saya duit. Allah Alhamdulillah. Ni recorder ni ada sini. Satu, lepas dia balik tak ada apa-apa lagi. Lepas dalam perkara itu pula, apa ni tuan-tuan dan puan, terasa dalam hati. Ni surat ni, genuine ke datang daripada wanita ni daripada Kulim ataupun saja-saja nak tangkap saya. Nak cuba, nak test saya sama ada saya ikhlas bekerja atau tidak. Hiduplah kita dengan ikhlas, dengan ada apa ni kehormatan daripada kehormatan pada diri kita sendiri supaya orang pula menghormati kita. She also hoped that the members of the fans club would support a new political party that Dr. Mahathir is setting up. Mukri said the party is in the works and hoped that the application and registration process would not be hindered. Dr. Mahathir, Dr. Siti Hasmah and Mukris quit UMNO as they claim that the party has strayed from its struggle and supported corruption.